ada satu jenis kebencian yang exist di antara bukan saja penyokong kedua-dua kelab, bukan saja jurulatih kedua-dua kelab, tetapi juga kapten dua-dua kelab pada ketika itu, Roy Keane dan juga Patrick Vieira. Laki Aiman menyentuh pasal perlawanan ini, aku tak nak kita borak pasal the current teams. Aku tak nak kita borak pasal the preview pasal siapa yang akan menang semua. Itu maybe prediction in the end. But more aku nak sentuh pasal rivalry ni. Sebab baru-baru ini ada satu discussion tentang adakah rivalry di antara Liverpool dan Man City itu rivalry terbaik dalam sejarah Premier League. Aku nak cakap benda ni lah. Dalam era kita membesar sebagai meminati bola sepak dulu kan, kita mula minat bola sepak sebab kita tengok bola sepak yang dimainkan dengan cantik. Tapi kita mula memahami makna bola sepak apabila kita memahami sesebuah perseteruan. Dan perseteruan yang paling era defining untuk kita semua adalah perseteruan di antara Arsenal dan Man United pada that late 90s to the mid 2000s lah kan. And that rivalry, biarpun sekarang kita ada rivalry dari segi quality, tapi setiap kali game habis di antara Liverpool dan juga Man City, Pep Guardiola dan Jurgen Klopp buddies. Play semua kenal each other. Benda-benda macam ni tak akan berlaku ketika Arsenal menentang Man United. Captain red card, dah start fighting kat dalam tunnel, manager startkan bertentangan mata, Pizza. And sampai sekarang ada setengah pemain yang dua klub tu masih tak mau bercakap satu. Sampai sekarang sampai kan? sekarang tu. Sampai sekarang. Ya. Sampai like yang masa kita tanya Martin Keown yang buat interview, dia tak nak cakap pasal insiden yang dia acah Van Nistelrooy, betul. Dia kata, masa kita tanya, dia kata, I'd rather not to talk about it. Ya. And Van Nistelrooy. Just imagine, kalau tanya sekarang pemain sekarang, dia akan proudly, I did macam. Tapi sekarang, jarang kita tengok Arsenal legend lawan United legends yang this type of players yang main. Kejap. Ada ke game tu? Ada pun ada tapi not this orang macam Mikel Silves lah yang main. Tak, dia macam ni. United punya traditional rivals adalah Liverpool dan juga Man City. Dari segi proximity, dari segi rivalry di antara dua budaya, bandar yang berbeza, demografik, accent, social class, semua benda. Tapi aku tak rasa rivalry di antara mereka semua ni pernah sehangat intensity ketika Arsenal di bawah Arsene Wenger dan Patrick Vieira menentang Man United di bawah Sir Alex dan Roy Keane. Dia sebenarnya start benda ni datangnya setelah satu manager daripada Perancis yang sebelum tu dia pegang kelab Jepun datang ke Arsenal dan tiba-tiba kacau MU. Dan Sir Alex Ferguson time tu dia memang marah. Kita tahu barang sebab dia dominasi dia kena kacau, ya. Dan terus dia main all these mind games. Dekat situ kita nampak Sir Alex Ferguson yang sebenar. Sebab sebelum tu dia nampak macam kalau dia nak head raya pun dengan player dia je, bukannya dengan manager tim lain. Tapi yang ni dia jadi lain macam sebab Arsenal banyak kacau, invincible lagi, and then bergaduh lagi kan. Benda-benda macam ni yang buatkan satu rivalry tu sangat-sangat hangat. Walaupun orang kata it's a rivalry, sepatutnya rivalry atas padang je lah, bukannya tak payah sampai gaduh-gaduh. No. Ini lebih daripada sekadar 90 minit. Ini lebih kepada maruah. Ini lebih kepada siapa king of the jungle. Senang cerita zaman-zaman itu. Bezanya dengan Liverpool dan juga Man City sekarang ni, mungkin sebab sekarang ni adalah era social media. Yang mana nak nampak semuanya baik, nak dapat semuanya indah. Dan Klopp dengan Pep menunjukkan benda tu dan menampakkan yang inilah sebabnya kenapa kita kena sokong diorang ni dan juga rivalry diorang. Walhal MU dan juga Arsenal dah buat benda tu lama dah. Walaupun players masa tu kualitinya tak sehebat Liverpool Man City sekarang. Tapi jalan cerita tu. Jalan cerita sebelum, semasa, selepas game. Even lepas game tu, lepas game satu-satu game MU Arsenal tu, dia punya efek dia akan membawa ke bulan-bulan yang mendatang. Bulan-bulan yang akan datang. Even kita punya video tadi tu, itu adalah kekalahan Arsenal yang pertama selepas Invincible. Betul? Tak. Yang kekalahan pertama Invincible lah masa Rooney dapat penalti tu. Oh, okey. Yes. Okey, tapi ini lepas tu. Yang Wenger tak puas hati sampai kata, I akan ask the referee
when I go to the heaven, I'll ask the referee. Oh, when I go to the heaven. Whatever Tapi lah, yang the ni heaven or Sampai hell. main heaven tau. Heaven Dara. or hell Heaven, lah. no. In that Ya, way ya, lah. ya. Tapi ini mungkin game lepas-lepas tu. Dan banyak lagi momen yang kita still borak sampai hari ni. Kalau cakap pasal Martin Keown dan Van Nistelrooy. Uish, yang tu sampai sekarang borak. Sampai sekarang aku tengok Martin Keown, aku akan rasa tak sedap hati. sebab tu masa when Percy masuk pergi Arsenal United, walaupun dia punya Cara baik. gap, I mean gap dia dah besar dah. Betul. Sebab United maksud dah jauh. Arsenal makin ke undur. Lepas tu when pergi sana, dia punya reception tu is much more tak boleh diterima. Kalau Van Persie pergi ke Liverpool, ke Man City, rasa taklah sangat okey lagi. Tapi sebab Manchester, Dia pergi United. Padahal Van Persie tak celebrate pun. That's the thing. And dia punya reception of fans dia seperti Owen Liverpool to United. I mean not direct tapi made a sound round. Tapi ni direct terus. Ni direct. Ini direct. So banyak kat sini perasaan yang kita kata start daripada Wenger days dengan Ferguson. Ferguson pernah, I think kalau tak silap, dia pernah bagi tahu Wenger yang sebab Wenger dia mengubah lagi pasukan Manchester untuk jadi lagi bagus. Jadi dia macam improvement sebab dia tahu pasukan Arsenal ni dia always 1-2 finish always. Until Chelsea datang lah. So adakah ini kita kena ingat dalam era Premier League tu bermakna dari zaman 92-93 lah. Dalam era Premier League, adakah ini rivalry terbaik yang pernah Premier League saksikan setakat ini? Mungkin orang akan debate lah United Arsenal ni ataupun Liverpool City sekarang. Walaupun dulu dia lebih kepada kebencian, sekarang lebih kepada quality. Tapi satu perkara yang pasti, it takes the best out of each other. Dan itu yang menyebabkan sentiasa game-game macam ni dalam kalender, even sampai sekarang, even sampai hari ni. Walaupun United lawan Arsenal yang sekarang ni nampak macam not as macam dulu lah. Not as big sebab dah lah nak lawan untuk top 4 bukannya untuk title. Sepatutnya dua-dua ni lawan untuk title kan. Tapi bila kita lihat kepada sampai sekarang pun kehangatan, kepanasan tu masih lagi ada, kebencian tu pun masih lagi ada. I nak tanya satu soalan kepada dua orang sebab I pernah ada bicara dengan seorang one of our guest Ellie. I pernah tanya dia pasal ni. Cakap pasal derby ni, kalau derby berasaskan demografik, dia takkan kurang atau die off lah. Sebab demografik is always ada. Tapi sebab Arsenal United ni, dia punya derby ni based on historical dia punya rivals, dia punya point chasing, quality semua. In 5 years time, let's say, gap between pasukan ni jauh beza dengan pasukan Liverpool, Man City atau Chelsea. Mungkinkah akan kita lihat derby ni akan kehilangan dia punya intensity. I mean, in many ways pandangan aku lah, Lucky Aiman, aku rasa derby ni dah pun hilang intensity tu sikit dari dulu. Cuma yang mengekalkan kehangatan tu sampai sekarang adalah dua benda. Satu is pemain-pemain yang sedang beraksi untuk kedua-dua pasukan ni pada ketika ini adalah pemain-pemain yang membesar melihat kehangatan ini. Jadi bila diorang turun padang, diorang tahu makna rivalry ni sebab diorang masa kecil ketika rivalry ni ada, diorang tengok. Right? Diorang tengok kat TV. The second thing is penyokong-penyokong yang berada di antara usia 20 hingga 35 atau 40 sekarang ni juga pernah bersama melihat intensity rivalry ni at one point. Maybe not so much 20 but 25 to 40. Between umur 25 hingga 40 sekarang ni, kita semua pernah melihat intensity rivalry ni. So kita faham what's at stake bila it's Man United versus Arsenal. Cuma kalau contoh 10-15 tahun daripada sekarang, kualiti dua-dua pasukan masih belum tinggi dan intensiti perseteruan itu akan menurun. Tetapi itu tidak bermakna kita boleh sewenang-wenangnya melupakan apa yang pernah berlaku. Kan? Sebab mungkin United punya derby, United punya rivalry itu akan sentiasa dengan Man City, akan sentiasa dengan Liverpool. Tapi pandangan aku macam inilah. The best and the most intense derby dengan Man City and the most intense derby dengan Liverpool, bagi aku, still tak boleh mengalahkan intensity United Arsenal between that late 90s and mid 2000s. Itu pandangan peribadi. As a Man United fan, the scariest yang pernah aku rasakan, perasaan paling takut dan gemuruh yang pernah aku rasa sebagai penyokong Man United adalah ketika era United lawan Arsenal.
pada era mid 2000s tu. Sebab to me that was United's rivalry yang paling hangat. Dia seakan-akan seperti El Clasico. Ya, Seakan-akan. Seakan-akan. Tapi satu je cara kalau nak Man United versus Arsenal ni jadi satu benda yang pinnacle. Satu je cara dia. Sekarang Patrick Vieira pegang Crystal Palace tu. Dia pegang Arsenal, Roy Keane pegang United. Tapi mungkin. Tapi Roy Keane dia kata dia tak nak masuk management dah. Dia macam ni. Dia macam contoh kita compare El Clasico tadi. El Clasico example kan. El Clasico pun dah hilang sikit benda tu sekarang. Tapi orang akan sentiasa ingat El Clasico yang rivalry di antara Jose Mourinho dan Pep Guardiola. It's the same Those macam 4-5 years, El Clasico was the most intense. Sebab Mourinho dan Pep dengan Tito Vilanova tucuk mata, macam-macam benda yang berlaku kan. It's seperti The Clasical. So Bayern dengan Dortmund semasa Klopp kat sana lah. Klopp dengan Pep kat sana dulu. Correct. Klopp dengan ni apa siapa nama manager Hankes Hankes. Yap, Hankes. Ya. Masa tu. So selepas Klopp tu dah ni sampai sekarang The rivalry had dropped a bit. dia punya intensity tak nampak sangat seperti few years back. Sama juga. So I harap yang Arsenal United ni mungkin this time akan ada seperti more intensity sebab both are fighting for spot. Correct. So kali ini intensity dia bagi aku datang daripada itu. In fact bagi aku pasukan yang ada lebih banyak fighting spirit pada ketika ini Arsenal sebab in many ways bintang-bintang muda mereka tu datang daripada background North London, datang daripada Hill End. Mereka tahu tentang nilai beraksi untuk Arsenal and the value of this rivalry dengan Man United. So itu menjurus ke arah final question aku untuk korang berdua hari ini. This weekend is an important game. Ia ibarat perlawanan final lah. Ibarat perlawanan final untuk Arsenal dan juga Man United. Mungkin tekanan lebih ke arah Man United lah. Tapi pandangan korang, siapa yang akan menang dan skor perlawanan, prediction. First thing, Arsenal main kat home. Second thing, Arsenal kalau turun sebagai favourites, dia tak perform. Okay. That is always Arsenal way. Kita tahu. Sebab tu masa Arsenal menang Chelsea tu, in one point aku rasa happy. Ada At the same point aku tengok game United, alamak habislah. Sebab United akan tengok game ni sebagai game yang proof of point. Nak bounce back. And Ronaldo is back. And Ronaldo satu-satunya pemain yang tahu betapa besar pemain game yang lawan Arsenal ni. Sebab dia antara yang Dia pemain pernah yang main besar dulu. Dan dalam dia yang skor dalam game tadi tu. And masa lawan the first yang United lawan yang first meeting this season, dia juga yang skor. So, siapa kau rasa menang? 2-0 Arsenal. Arsenal menang 2-0. Arsenal 2-0. Apa dia explain bagi reason kenapa Arsenal kalah. Last Prediction kali Arsenal menang 2-0. Orang lain macam lah lagi. This one Arsenal heart telling. Okay, short and sweet Aiman. Short Kau siapa prediction kau? Ronaldo kita tahu kalau dia ada masalah dia akan comeback dengan cara yang paling lain macam. So I think dia akan bagi impact. Tapi De Gea takkan clean sheet, so 2-1. 2-1 untuk United 2-1 untuk United. Kata Aiman, 2-0 untuk Arsenal. Kata Lucky, itu adalah scoreline dan prediction daripada kedua-dua. Untuk aku pula, aku rasa perlawanan ini akan seri.